Assalamualaikum geng, kita jumpa lagi di channel Safiq Kompau. Jangan tak kompau geng. Hari ni kita nak sambung batal juga opato dekat nyambung. Barang kita guna gang besi nyambung juga. Tu bisa saltik segi. Okey, jangan lupa subscribe, like dan tekan loceng. Okey gang, ni gang itu gang epoxy kedai RM2. Atau ni besi nyambung beli dekat TSC Taker, harga dalam RM2. 3 ke RM2 setengah gitu lah. Okey gang, mula-mula kita clear dulu tempat kita nak buat ni. Ni lah contoh gang, dia patut dekat penyambung kan. Kita boleh je lalu nak sambung dengan batang asal tu, tapi kita kena buat batang dalam. Bila kita buat batang dalam geng, jadi lubang nyambung tu toho. Bila kita nak sambung tu lubang toho, faham-faham lah. Jadi sambung dok kemah lah. Jadi kita beli besi nyambung lah dekat TSC Taker. Okey geng, mula-mula kita potong dulu tempat patah tu, kita bagi rata ke dia. Tangan tu molek sikit lah. Aku buat tangan je pisah. Kita potong dulu geng, bagi rata. Okey, jom dah. Boleh lah geng. Ni besi nyambung dia geng. Kalau boleh nak sedap kita bawa batang jorang hop atas tu pergi dekat TSC Taker. Kita ukur saiz batang jorang. Okey geng, kita marking dulu tanda tanda mana boleh masuk batang nyambung. Okey. Batang sini tahan sikit geng, selesti. Batang dok kagak. Okey geng, bersih dulu geng. Okey geng, ni lah besi nyambung kita. Kalau pakai sini tak rasuk sikit lah. Nak banding kabel fiber tu asal dia ni pergi geng dalam. Ni lah contoh masuk di hok patuh tu. Ya, tempat kita makin tadi. Kita nak masuk banyak tu lah geng. Kita tergatih dulu geng, sambung. Gini lah contoh geng. Beli siap lagi. Okey geng, kita makin dekat batang jorang pulak geng. Kita nak tanam dalam mana. Cukup lah bajet-bajet gitu je geng. Okey geng,
Siap dok, kita marking. Oke geng, kita ambil saltik sikit geng. Kita balut dekat dia orang sebab batang besi ni dia longgar sikit. Pasalah kita balut. Balut gitu kan. Bajet-bajet muak batang besi tu. Kita ukur deh. Oh ketak eh. Kita longgar sikit. Kerak sikit satik ni. Okey geng, kita teratas mula geng. Okey comel dok geng. Ye nak kata ketak dok ketak kot geng, nak kata longgar dok longgar kot. Bajet-bajet gitu lah. Okey settle bahagian ni geng. Okey geng, kita baca gang epoxy pula geng. Gang ni gang itu ni ada lebih lagi kita guna lah. Okey, kita kaca siapa sebati geng. Okey geng, settle dah. Kita baca. Kita ambil batang jorang tadi. Kita sumbat dulu geng dalam lubang ni. Baru ujung ni dia jadi solid sikit. Payo pecah. Lepas tu baru kita rubuh. Kita letak gambar-gambar atas ni. Kita bagi rata belaka geng, gang dekat batang jorang. Lepas tu kita masuk batang besi. Kita masuk sapa dekat kita marking tadi eh. Dekat kita tanda tu. Gang lebih tu ubik tu kita buang. Kita kesak sikit geng. Bagi nampak comel. Pakai jari lah geng. Senang sikit. Baru dia rata comel molek. Okey geng. Settle sebelah jorang ni. Kita gang pula sebelah lagi geng jorang tempat nyambung tu. Okey geng, sama lah macam tadi. Kita letak gang dulu. Main gang pun awal-awal nak kerah dah. Kalau boleh buat kita kena buat deras sikit lah. Masuk besi pula. Atau lebihkan kita buah. Kita bagi perata. Biar nampak lawa sikit geng.
Gak ni nak apa kena tangga kan. Pakai basuh dengan air je dia tangga dah. Sebelum dia ke ha. Okey geng settle. Okey, kita jemur dulu geng, dua-dua. So, kita tunggu sampai kering dah. Okey geng. Apa gayanya ikan ni kering dah, kerah molek dah. Kita teratih lah. Oh ni geng, kita tak sambung. Kita buka. Ok geng, comel. Lalu patuh dekat bahagian nyambung geng. Molek kita beli besi ni lah. Dekat taxi taker. Harga pun dah lah RM2 lebih je geng. Ok dah. Kalau nak beli batang baru, rasa saya boleh tahan juga geng. Takkan patut beli baru semua. Makan modal geng. Ke gua nak kata geng. Okey geng. Inilah hasil dia geng. Lepas siap kita sambung tak ada geng. Bolehlah kita nak turun ngai apa. Barang RM2 kan boleh buat balik siapa jadi gini kan hati ku ada nak beli jorang baru puluk satu lebih dah tangan kan. Okey kan, sampai sinilah video kita kan. Okey, jumpa lagi. Assalamualaikum, bye.